Here's guys, this is Averroes here and welcome back to my channel. Dalam video kali ini kita akan mengupaskan perbezaan antara PI005 dan PI007. Bagi korang yang dah nak habis SPM ataupun dah habis pun SPM, dah dapat results, lepas tu tengah plan nak apply belajar law dekat Asasi, UiTM Dengkil ataupun Foundation, korang terfikir korang nak ambil law kan? Dan Asasi yang ada kat Malaysia untuk law saja adalah UiTM Dengkil. Tapi korang tengah fikirlah bila try apply kat UPU, apa sebenarnya perbezaan antara UiTM dan KPTM untuk law. Dan ramai orang, mungkinlah ada setengah orang fikir mungkin darjat ataupun status KPTM ataupun PI007 ni lagi tinggi darjat dia berbanding PI005 iaitu UiTM. Tapi hakikatnya tak ada banyak beza pun antara UiTM dan KPTM punya law students. Sebab nanti in the end, last korang akan kongsi bilik sama dekat asrama ataupun dormitory. Nanti korang pun belajar subjek yang sama, korang pun kongsi persekitaran yang sama, perangai pun lebih kurang sama. Jadi tak ada banyak beza pun antara student UiTM dengan KPTM. Cuma beza dia adalah hala tuju kehidupan mereka selepas graduate. Perbezaan pertama yang I'm going to be mentioning is where you guys will be going after you graduate. Di manakah student PI005 dan PI007 akan pergi? Untuk student PI005 ataupun students law UiTM, mereka kena juga sambung belajar dekat UiTM. Mereka tak boleh sambung dekat universiti lain. Bila diorang daftar untuk UiTM, secara automatiknya mereka kena sambung UiTM juga. Kalau diorang tak nak sambung law UiTM, mereka kena sambung course lain dalam UiTM juga. Administration, Social Sciences, Business Management, macam tu lah. Ataupun course lain dalam UiTM, mungkin diorang sambung course bahasa, Masscom. Tapi macam students law daripada PI007 ataupun KPTM, diorang boleh pilih universiti mana-mana dan course apa-apa pun. Diorang pun kalau diorang dapat scholarship ataupun diorang kaya kan, let's just say kaya, diorang boleh sambung belajar luar negara. Jadi diorang tak terikat dengan UiTM. Perbezaan kedua adalah dari segi nama kelas. Macam PI005 kan untuk students UiTM kan. Tadi bila korang masuk kelas, korang akan dipecahkan ikut kelas. Contohnya dalam PI005 ada 12 kelas. Jadi korang akan masuk kelas U1, U3 maybe, U6, U11. Kalau PI007 iaitu student KPTM, korang akan pecahkan ikut kelas, ikut huruf K. Contohnya K1, K1 ataupun K5, K9, K11 macam tu lah. Pecah ikut nombor kelas. Macam sekolah menengah lah. Macam sekolah rendah mungkin ada 5 best study, ada 5 kenangan for example 5 azam, maybe 5 gemilang. Macam tu lah dekat Asasi Law. Tapi cumanya bezanya korang akan dipecahkan ikut number kelas. Lepas tu korang akan dipecahkan ikut huruf tu lah, U dengan K, untuk bezakan antara student PI005 dan PI007. Alright, coming at number 3 is that time finals, mereka akan ambil untuk student PI005, diorang akan ambil keseluruhan subjek korang untuk dikira sebagai CGPA ataupun GPA terakhir. Korang akan masuk UiTM, jadi course-course yang elective ataupun course-course bukan core akan diambil kira sebab that's considered to be macam subjek UiTM. Tapi bila korang dalam PI007, diorang akan ambil subjek core saja untuk diambil kira untuk korang punya final punya pointer ataupun CGPA ataupun GPA. Diorang akan ambil 4 core subjek sahaja sebab 4 core subjek tu macam dikira macam subjek law yang sebenar lah, yang universiti lain akan tengok bila korang nak try apply dekat universiti selain daripada UiTM. Jadi diorang tak akan tengok lah subjek-subjek elektif tu sebab tu subjek untuk student UiTM saja, bukan KPTM. Tapi sebagai student KPTM, korang kena still belajar juga subjek-subjek elektif tu. Dan perbezaan terakhir nombor 4 ialah untuk student UiTM, kalau diorang nak sambung law degree dekat UiTM Shah Alam, sangat-sangat senang sebab korang punya requirement sangat rendah. Korang perlukan pointer 3.00 saja dan band 4. Tapi kalau korang student KPTM ataupun PI007, kalau korang nak sambung belajar law dekat UiTM Shah Alam degree, korang punya pointer kena lagi tinggi. Korang punya pointer kena 3.75. Dah lah markah korang based on 4 core subjek. Lepas tu kena 4 core subjek tu gabung-gabung kena 3.75. Memang agak payah sikit lah. Dan
dengan band 4, korang pun kena band 4. Sebab dia kenapa UiTM Shah Alam buat macam tu, sistem macam tu, sebab diorang memang nak student UiTM saja yang masuk. Sebab mereka designkan law degree Shah Alam UiTM untuk student Asasi law dekat UiTM Dengkil, dan student KPTM ni boleh try masuk, tapi susah lah, ada persaingan daripada student UiTM Asasi tu, PI005. Itu kenapa student KPTM ada banyak lagi pilihan selain daripada UiTM. Diorang boleh study luar negara, diorang boleh apply UKM, UUM ke, Uniza ke, ataupun universiti swasta dekat Malaysia yang offer law, macam contohnya Taylor's University, Multimedia University ke. Jadi that's all the differences between PI005 and PI007. I hope that this video was very beneficial and helpful to you guys. And kalau korang ada sebarang persoalan ke, sila ajukan in the comment section below. Don't forget to like this video and hit and smash that subscribe button and that notification bell so you won't miss out for any new videos. Until then, thank you guys for tuning in, and I'll see you guys next time. Thank you.